Prihatin dengan nasib dan kehidupan sukar yang dilalui, Sentral Spektrum Sdn Bhd tampil menghulurkan sumbangan kira-kira 100 bungkusan makanan dan kit kebersihan diri untuk diedarkan kepada golongan gelandangan serta keluarga daif di sekitar kawasan persiaran Raja Muda Musa, Pelabuhan Klang di Selangor. Ketua Pegawai Eksekutif Sentral Spektrum Malaysia Sdn Bhd Muhammad Razif Abdul Wahab berkata, program yang diadakan ini bertujuan untuk membantu golongan yang memerlukan selain menyelami masalah dihidapi mereka. Sebenarnya kita Sentral Spektrum dah memulakan projek untuk gelandangan ni, membantu gelandangan ni dalam 3 tahun lepas dan berterusan, dan untuk kali ini saya rasa kita akan buat lebih kerap. Untuk pengetahuan tuan juga, ni kali dah 3 minggu berturut-turut. Jadi kita rasa sebenarnya ini terpanggil lah dengan keadaan macam ni. Saya rasa ini salah satu daripada sumbangan kita yang kita boleh bagi kepada masyarakat yang kurang bernasib baik macam dengan ni. Jelasnya lagi, program sebegini akan sentiasa diteruskan lagi oleh pihaknya agar golongan ini tidak berasa terpinggir daripada masyarakat. Ni diorang ni kebanyakannya saya rasa masalah-masalah sosial lah. Okey. Jadi dalam pada itu juga ada ketikanya juga kita bawakan juga doktor datang ke sini untuk cek dia punya kemudian bagi penerangan serta nasihat kepada diorang lah. Sekiranya terlibat dalam dadah ke doktor akan bagi dia satu nasihat lah. Beliau berharap lebih ramai agensi, badan bukan kerajaan dan individu yang sanggup membantu dan turun padang mendekati golongan ini.